Kita bagi tepukan untuk kumpulan Mirwana. Sekali lagi menjuarai konsert yang lepas untuk kategori kali kedua. Alhamdulillah. Karya kreatif. Okey, saya nak tanya dulu, siapa punya idea yang baju korang yang kreatif sangat tu? Okey. Baju tu idea dia datang daripada orang yang hujung sekali. Dia yang share dekat WhatsApp. Star Wars. Ala-ala Lord Jedi. Of the Rings. Ala-ala Jedi. Campur Jedi. Saya hantar dekat tu je kan, dekat props. Dekat wardrobe bukan prop. Dan itulah hasil dia. Dan itulah yang hasil dia tu. Tapi alhamdulillah, idea tu membuahkan hasil lah, berjaya menang karya kreatif untuk konsert yang lepas. Itu dia. Tapi masa korang pakai tu, tak ada semua tengok je ni, kau ni nak buat kelakar ke apa kat kita orang? Ada juga yang tanya macam-macam. Mesti pendapat tu pendapat berbeza. Ada yang warning nak pukul kita orang lepas. Serius lah? Dekat belakang dah kena bahan lah. Nampak dengan shit yang kat belakang tu. Bahan yang berhasil. Masa muda-muda tu tak nak buat macam ni. Dah berumur ni baru nak buat. Yelah, bila dah berumur sikit orang tak panggil tak buat macam tu. Orang panggil terbiat. Dah dekat. Tapi okey lah apa? Okay, nama pun kreatif dalam persembahan. Jadi lain dari yang lain. Jadi berapa minggu lagi tinggal ni? Tinggal berapa minggu lagi? Tiga minggu lagi. So, adakah semakin sengit? Adakah korang merasai kesengitan itu? Tak boleh cakap pasal Azmi Aris tu. Azmi pesaing. Hai Azmi. Aku risau minggu depan dia pakai Smeagol dulu. Korang Lord of the Ring Legolas kan? Dia Smeagol lah, jangan main-main. Dia sebenarnya apa yang kita rasa setiap minggu ni, makin lama dia punya tekanan, dia makin, punya cabaran makin tu, makin stres semua ada kan? Sebab kita bukan nak fikir sampai ke final ke menang kan? Tapi kita nak bagi setiap minggu tu the best. Itu je. Okay, alhamdulillah. So, jadi daripada kemenangan tu? Kemenangan ini macam biasa RM5,000 ni akan didermakan sekali lagi. Jadi kita nak menjemput dari wakil daripada Pak Belalang kita, The Kopi Pak Belalang kita, Muhammad Nur Afandi Abdul Jalil, dan juga penerima sumbangan ini Puan Ruzita Abdul Aziz, wakil daripada Pertubuhan Kebajikan yang terpilih, iaitu daripada Pertubuhan Anak Yatim Darul Aminan Negeri Sembilan. RM5,000 dan juga kopi. Terima kasih. Oh ni anak-anaknya ni macam banyak datang. First time tengok uncle dengan auntie live . Tak handsome tak? Kalau handsome uncle tambah. Okey, terima kasih banyak. Terima kasih banyak.